Halo teman-teman semuanya, assalamualaikum. Hadir lagi nih teman-teman di channel Umu Abdurrahman. Kali ini kita mau belajar bahasa Inggris loh. Kita mulai yuk, kita belajar dengan tema apa ya? Bismillah. Wow, kita hari ini mau belajar bahasa Inggris dengan tema buah-buahan. Kita buka yuk. Bismillah. Avocado. Avocado. Alpukat. Avocado. Alpukat. Avocado. Alpukat. Grape. Anggur. Grape. Anggur. Grape. Anggur. Apple. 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 Star fruit. Star fruit. Belimbing. Star fruit. Belimbing. Star fruit. Belimbing. Cherry. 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 Duku. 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 Durian. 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 Water apple. Water apple. Jambu air. Water apple. Jambu air. Water apple. Jambu air. Cashew. Cashew. Jambu mete. Cashew. Jambu mete. Cashew. Jambu mete. Orange. Orange. Jeruk. Orange. Jeruk. Orange. Jeruk. Coconut. Coconut. Kelapa. Coconut. Kelapa. Coconut. Kelapa. Lemon. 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 Mango. Mango. Mangga. Mango. Mangga. Mango. Mangga. Mangosteen. Manggis. Mangosteen. Manggis. Mangosteen. Manggis. Passion fruit. Passion fruit. Markisa. Passion fruit. Markisa. Passion fruit. Markisa. Melon. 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 Pineapple. Pineapple. Nanas. Pineapple. Nanas. Pineapple. Nanas. Papaya. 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 Pear. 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 Banana. Banana. Pisang. Banana. Pisang. Banana. Pisang. Snake fruit. Snake fruit. Salak. Snake fruit. Salak. Snake fruit. Salak. Watermelon. Watermelon. Semangka. Watermelon. Semangka. Watermelon.
Semangka. Strawberry. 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 Baiklah teman-teman, sampai di sini dulu ya belajar hari ini kitanya. Nah teman-teman, terima kasih bagi yang sudah menonton video ini. Dan jangan lupa bagi yang belum mendukung video ini, silahkan klik subscribe dan share sebanyak-banyaknya. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.